Gangguan bekalan air yang kerap berlaku hampir di seluruh negeri ketika ini bukan lagi masalah biasa, sebaliknya sudah mencapai tahap krisis. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Bung Mokhtar Radin berkata, ia berdasarkan situasi semasa gangguan bekalan air yang berlaku hampir di semua daerah. Katanya masalah sama juga berlaku di bandar utama seperti Kota Kinabalu dan Sandakan, menggambarkan situasi bekalan air di negeri ini yang kian meruncing. Bagaimanapun katanya pihaknya sudah merangka pelan jangka panjang dan jangka masa pendek yang sesuai bagi menangani krisis bekalan air yang berlaku ketika ini. Beliau yang juga Menteri Kerja Raya Negeri berkata pelan berkenaan akan dikemukakan kepada Kabinet Sabah dalam masa terdekat. Sementara itu, Unit Pemimpin Pembangunan Masyarakat UPPM Sindumin turut memantau situasi banjir yang menjejaskan penduduk beberapa kawasan di daerah Sepitang semalam. Ketuanya Sanim Yasin turun padang di lokasi terjejas bagi memastikan keselamatan penduduk yang menjadi mangsa kejadian banjir berkenaan. Semalam sebanyak 7 keluarga membabitkan 19 orang dari 4 kampung di daerah ini dipindahkan ke pusat pemindahan sementara berikutan banjir yang melanda kawasan terbabit sejak malam kemarin. Semua mereka dipindahkan ke PPSD Wan Mesapol oleh pasukan bomba dan penyelamat Sepitang bermula jam 9.50 minit malam hingga 6 pagi. Antara kampung yang terjejas akibat banjir ialah Kampung Kaban, Kampung Pantai, Tanjung Nipis dan Kampung Ranau-Ranau. Jurucakap Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Sabah berkata operasi memindahkan penduduk yang terjejas banjir selepas menerima panggilan pada jam 9.50 minit malam tadi di Kampung Kaban. Katanya sepasukan bomba BBP Sepitang dikerah ke lokasi bagi melakukan operasi memindahkan membabitkan 2 mangsa ke PPS Dewan Mesapol. Operasi memindahkan penduduk kampung yang terjejas banjir turut dibantu polis Diraja Malaysia. Berita seterusnya, Open University Malaysia OUM mahu menjalin kerjasama strategik dengan kerajaan negeri dalam usaha menjadikan Sabah sebagai sebuah negeri yang mempunyai lebih ramai rakyat berpendidikan tinggi. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Multimedia Technology Enhancement Operation Meteor Sinuan Berhad, Muhammad Afiq Redzuan berkata sokongan daripada kerajaan negeri amat penting dalam usaha OUM memperkasakan bidang pendidikan di negeri ini khususnya di kawasan pedalaman. Selanjut, Muhammad Afiq berkata menjadi harapan pihaknya untuk menjadikan Sabah sebuah negeri di mana rakyatnya lebih ramai berpendidikan tinggi berbanding di Semenanjung. Sehubungan itu, Muhammad Afiq berkata pihaknya sedang dalam perancangan untuk melakukan kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Haji Jinor dalam masa terdekat bagi membincangkan hasrat itu. Sementara itu, Naib Chancellor OUM Prof. Madya Dr. Ahmad Izani Awang berkata peluang yang ditawarkan OUM harus direbut rakyat Sabah termasuk mereka yang sudah bekerja untuk menyambung pengajian menerusi kaedah akreditasi pengalaman pembelajaran berasaskan pengalaman terdahulu. Meteor Sinuan Berhad adalah syarikat pegangan bagi OUM dengan 6 cawangan kampusnya beroperasi di Sabah ketika ini. Manakala sebuah kapal tangki yang berlabuh di kedudukan 14.1 batu nautika barat laut Pulau Labuan ditahan selepas didapati mempunyai lesen perkapalan domestik tamat tempoh serta dokumen mencurigakan. Pengarah Zon Maritim Labuan, Kapten Maritim Nudin Jusoh berkata, kapal tangki berkenaan dikesan kapal maritim Bistari yang sedang melaksanakan rondaan Op Benteng dan Op Sejahtera dalam kawasan perairan tanggungjawab. Katanya hasil pemeriksaan awal mendapati kapal tangki berkenaan dikendalikan oleh warga Indonesia dan India. Nudin berkata selain itu pasukan operasi turut mendapati kapal berkenaan beroperasi dengan lesen perkapalan domestik tamat tempoh. Katanya kapal berkenaan bersama kru terus ditahan dan dibawa ke Zon Maritim Labuan untuk siasatan lanjut. Sehubungan itu Nudin berkata syarikat perkapalan serta komuniti maritim dinasihatkan supaya sentiasa menghormati serta mematuhi undang-undang termaktub. Katanya ia bagi mengelakkan diri daripada terbabit dengan sebarang salah laku dalam perairan negara. Seterusnya, seorang pemandu parah manakala 7 lagi terselamat dalam kejadian kemalangan membabitkan 3 kenderaan di Kampung Kesapang, Kota Belud malam tadi. Dalam kejadian jam 9.20 minit malam itu, seorang lelaki berusia 32 tahun yang memandu Proton Saga mengalami kecederaan parah selepas tersepit di dalam kenderaannya. Jurucakap Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Sabah berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan pada jam 9.28 malam.
Katanya sepasukan 9 anggota dan pegawai bersama jenderal dan van unit bantuan perkhidmatan kecemasan dikerahkan bergegas ke lokasi kejadian. Katanya sebaik tiba di lokasi kejadian, pasukan operasi mendapati kemalangan melibatkan 3 kenderaan jenis Proton Saga, Ford Ranger dan Isuzu D-Max. Terdapat 8 mangsa terlibat dan seorang mangsa tersepit dalam kenderaan sebelum berjaya dikeluarkan pasukan operasi. Menurutnya, mangsa terus diberikan rawatan awal oleh pasukan EMRS sebelum dihantar ke hospital menggunakan jentera EMRS untuk mendapatkan rawatan lanjut. Tambahnya, manakala 3 mangsa di dalam kenderaan Ford Ranger dan 4 lagi pada kenderaan Isuzu D-Max dilaporkan selamat. Teruskan bersama kami, desaka.com, berita komprehensif.